Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazir Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara anda untuk mengekalkan pokok bugambil anda dalam keadaan yang sehat. Okey, baiklah teman-teman, sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, silakan anda untuk mengaktifkan tombol notifikasi agar anda dapat membantu perkembangkan channel Nazir Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman, di sini saya ada dengan sebuah pokok buah kertas ataupun pokok bumbil yang kita akan lakukan proses untuk mengekalkan kesehatan pokok bumbil kita. Okey. Pertama sekali teman-teman, apa yang anda perlu lakukan di sini ialah anda hendak melakukan pemangkasan. Okey, pemangkasan terlebih dahulu ya. Pemangkasan daun dan juga ranting-ranting yang terdapat pada pokok buah kertas anda ini. Okey. Untuk itu anda memerlukan peralatan seperti gunting ya teman. Gunting untuk anda melakukan pemangkasan nanti. Okey. Okey, kemudian selepas selesai pemangkasan, kita lakukan ke proses yang kedua. Proses yang kedua ialah kita akan melakukan penggemburan tanah. Okey, kita akan cabut-cabut rumput-rumput dan terumpu pada media tanam, iaitu kita menyediakan bahan pencengkal. Ini adalah bahan untuk kita menggemburkan tanah ya. Okey. Kemudian langkah ketiga yang kita lakukan ialah kita akan meletakkan baja organik ya untuk membantu mempercepatkan kesuburan dan mengekalkan kesihatan pokok buah kertas ini. Di sini kita menggunakan baja tahi ayam ya. Ini adalah baja tahi ayam. Anda juga boleh menggunakan baja daripada tahi lembu ya, ataupun tahi kambing pun boleh juga ya. Apa yang penting di sini hendaklah najis tersebut ya sudah melalui proses. Okey, sekiranya anda menggunakan najis secara proses alam semula jadi ya, biarlah ya najis tersebut ya sudah terproses, dibiar begitu saja selama paling kurang pun 6 bulan ataupun setahun. Okey, barulah boleh digunakan. Okey, baiklah teman-teman, sekarang saya akan kongsikan kepada anda ya. Kita akan lakukan langkah-langkah yang saya katakan sebentar tadi. Okey, pertama sekali kita lakukannya dulu. Kita cabut rumput dulu ya teman. Kita cabut rumput dulu. Okey, kita cabut rumput ni semua dulu. Rumput ya. Kita cabut rumput. Pertama sekali kita akan cabut rumputnya. Okey, rumput. Mengapa kita perlu mencabut rumput-rumput ini teman? Ini adalah untuk mengelakkan rumput ini teman. Rumput ini nanti akan mencuri nutrisi-nutrisi yang terdapat pada baja organik yang kita akan letakkan di dalam media tanam nanti. Itulah mengapa kita perlu mencabut rumput-rumput ini ya. Cabut rumput-rumput ini sehingga tiada rumput yang tinggal. Okey. Mudah saja kan teman-teman. Kita cabut rumput ini dengan menggunakan tangan saja. Okey, kita cabut rumput dulu ya. Ini adalah media tanam yang gembur teman, jadi sangat mudah ya apabila kita menyabut rumput. Sambil-sambil kita mencabut rumput ini teman, kita juga boleh secara tidak langsung membantu menggemburkan media tanam yang terdapat dalam pasu ini ya teman ya. Seperti ini, nampak teman? Mudah kan? Bila kita menggunakan media tanam betul ya. Jadi apapun perawatan yang kita lakukan pada pokok bunga kertas kita, insya-Allah akan memudahkan kerja-kerja kita ya. Seperti ini teman. Nampak? Sangat mudah kan? Kerana media tanam ini memang bersifat polos dan gembur ya. Jadi mudah untuk kita mencabut rumput-rumput ini. Ini teman, ini adalah keadaan teman apabila kita menggunakan media tanam yang gembur ya teman. Bila kita mencabut rumput pun, rumput akan tercabut seperti ini ya. Nampak tak? Nampak. Tinggal akar saja. Itu. Nampak. Memudahkan ya. Oleh itu teman-teman ya sentiasa berhati-hati dan bijak untuk mencari bahan untuk teman-teman gunakan sebagai media tanam ya, untuk teman-teman menanam pokok bugambil seperti ini. Nampak tak? Kita cabut, mudahkan akar. Okey, macam tu. Okey, baiklah teman. Kita ke langkah seterusnya ialah kita akan lakukan pemangkasan ya. Kita akan potong ranting-ranting yang daun yang terdapat pada pokok bunga kertas ini. Okey. Bismillah. Ingat teman-teman asas-asas kepada pokok bugambil yang kita ingin jadikan sebuah bonsai. Asasnya adalah bentuk
piramid atau segitiga. Oke, jangan lupa ya, itu adalah asasnya. Jadi kita berusaha untuk memotong pokok kita ini dalam bentuk segitiga ya. Jika ada terdapat ranting-ranting yang layu, yang mati, dan potong saja, tidak masalah ya. Insyaallah nanti akan tumbuh ranting-ranting yang baru ya. Jika terdapat daun-daun yang tumbuh dekat batang seperti ini, kita potong teman ya, kita potong semua ya. Sama-sama kita motong, kita juga melakukan program ya, teman. Program bentuk awal. Oke. Macam tu, nampak tak teman? Oke, nampak tak? Oke. Macam tu. Oke, kemudian kita potong daun ya teman ya. Potong daun-daunnya. Dengan cara kita melakukan pemangkasan pada daun dan juga ranting seperti ini ya teman, ini boleh membantu pokok bunga kertas kita akan cepat tumbuh ya, tunas-tunas dan daunan baru nanti. So itu mengapa penting kita untuk melakukan pemotongan ataupun pemangkasan kepada daun-daun ini teman ya. Contohnya untuk kita melakukan membantu pokok kita untuk mengekalkan kesehatan pokok kita ya. Lebih-lebih lagi apabila kita mendapati pokok kita itu teman dalam keadaan yang tidak berapa sehat ya, jadi kita sangat sesuai teman apabila kita melakukan pemangkasan seperti ini. Jangan takut ya teman, sebab ini nanti akan pasti tumbuh tumbuhan baru ya, insyaallah. Pokok kita insyaallah akan menjadi lebih rimbun ya teman bila selepas kita melakukan pemangkasan seperti ini. Jangan takut untuk melakukan pemangkasan ya. Oke, macam tu teman nampak. Sorry. Oke, nampak tak teman? Tu ya. Kita masih mengekalkan untuk segitiganya ya. Oke, tu. Oke, lepas tu teman apabila kita sudah selesai melakukan pemangkasan daun dan ranting seperti ini, langkah seterusnya adalah teman-teman apa yang kita boleh lakukan di sini. Oh, yang daun-daun seperti ini teman-teman tak perlu buang, boleh juga tidak menjadi salah sebab teman-teman ini daun ini sedikit dan nanti juga boleh dijadikan sebagai bahan organik ya teman, bahan organik okey untuk membantu suburan pokok kita ini. Okey, lepas tu kemudian teman kita lakukan penggemburan. Seandainya teman-teman menggunakan pasu plastik seperti ini ya teman, anda boleh saja memukul seperti ini ya, memukul seperti ini. Sebab tanah ini tadi adalah tanah yang kita media tanamnya yang kita gunakan bahan-bahan yang bersifat poros dan gembur, jadi sangat mudah teman, sangat mudah ya. Dengan cara kita memukul bahagian luar pasu seperti ini pun tanah ini sudah menjadi gembur ya teman, sudah menjadi gembur seperti ini. Okey, tu. Okey, jadi kita ambil bahan ini tadi, kita gemburkan dulu juga ya tanah bagian atas ni. Contoh teman.
Macam tu, gembur macam tu. Okey. Gemburkan macam tu. Masih ingat lagi tak teman-teman, apakah tujuan kita melakukan penggemburan media tanam seperti ini? Ini adalah bertujuan untuk membantu, memudahkan ya teman, memudahkan akar daripada pokok bunga kertas kita ini ya menyerap baja organik kita akan masukkan tadi ya. Kita akan masukkan ke dalam media tanam ini nanti. Itu adalah tujuan utama ya teman ya. Mengapa kita perlu melakukan penggemburan tanah seperti ini? Okey, terutamanya anda menanam bunga kertas anda di dalam pasu seperti ini ya teman ya. Sama ada itu pasu besar ataupun pasu kecil ya. Sama ada pasu itu pasu seramik ataupun pasu plastik seperti ini. Ini sangat penting anda lakukan ya teman ya. Terutamanya anda semasa anda melakukan perawatan proses untuk menyuburkan serta menyehatkan pokok bunga kertas anda yang anda tanam dalam pasu seperti ini ya. Okey, lakukan penggemburan seperti itu. Untuk pemberian baja organik seperti ini ya teman, anda ada beberapa cara anda boleh gunakan ya. Saya kongsikan kepada anda cara-cara ya teman ya. Sekiranya anda membaja pokok bunga kertas anda selepas anda melakukan pemangkasan seperti ini ya pada musim hujan, saya sangat menggalakkan anda untuk menggali dulu ya teman-teman, gali dulu media tanam ini yang terdapat dalam pasu ini ya, gali dulu seperti ini. Okey, gali seperti itu. Kemudian anda masukkan masukkan baja organik tadi ke dalam tanah yang anda gali seperti ini tadi teman-teman. Masukkan ya, contoh seperti ini. Kita ambil di sini saya menggunakan bahan organik ya teman, baja organik itu daripada najis ayam ya. Ini. Teman, ini adalah najis ayam yang sudah diproses. Kita masukkan ke dalam ini. Tidak menceritakan teman, ini tidak mempunyai kesan apa-apa ya teman. Sudah yang organik ya, baja organik biasanya tidak mempunyai kesan apa. Kita boleh digunakan sebanyak 2 genggaman ya teman-teman ya, 2 genggaman seperti ini ya. Okey, 2 kali ini cukup. Letakkan macam tu. Okey. Kemudian teman, kita timbuskan semula ya. Kita timbuskan semula dengan media tanam ini tadi. Okey, kita timbuskan semula ya. Itu. Okey, kita timbus semula. Itu. Cara ini anda boleh gunakan semasa musim hujan ya teman ya. Semasa musim hujan. Okey. Boleh juga anda gunakan secara ini semasa musim panas. Okey, tidak ada masalah. Okey. Cara kedua teman, anda juga boleh menggunakan dengan cara melarutkan baja ini ya teman ya, itu melarutkan dengan air ya. Jadi anda melarutkan baja ini dengan air dan hiruskan air baja tadi, baja organik tadi ke dalam media tanam ini. Okey, itu adalah cara yang anda boleh lakukan. Anda menggunakan ini tergantung kepada keadaan semasa anda melakukan penyuburan. Okey, pokok bunga kertas anda tu. Okey, macam tu. Okey, apabila sudah selesai seperti ini ya teman, langkah seterusnya anda lakukan ialah anda siram ya, siram dengan menggunakan air ya. Siram dengan menggunakan air ya teman ya. Okey. Untuk penyiraman seperti ini ya teman, anda perlu ketahui dulu ya 2 perkara ya teman. Yang pertama, pastikan media tanam anda ini dalam keadaan yang kering, baru boleh anda melakukan penyiraman basah 100%. Dan sekiranya media tanam yang terdapat dalam pasu ini teman ya masih lagi berada dalam keadaan lembab, anda hanya boleh menyiram sedikit saja teman. Okey, siram sedikit, tak perlu menyiram terlalu banyak kerana media tanam di dalam pasu ini masih lagi dalam keadaan lembab. Jadi anda cukup siram sedikit saja ya, seperti ini. Macam tu teman. Tidak perlu terlalu basah ya. Kerana seandainya media tanam ini terlalu basah teman, ini boleh menyebabkan akar daripada pokok bunga kertas anda ini akan menjadi busuk ya. Akhirnya ini boleh menyebabkan pokok bougainville anda akan menjadi layu dan akhirnya mati. Jadi anda sentiasa berhati-hati ya teman masa melakukan penyiraman seperti ini, terutamanya pada musim hujan. Okey. Ingat teman, pada musim hujan jangan terlalu kerap melakukan penyiraman. Okey. Jangan terlalu kerap melakukan penyiraman. Terutama pada musim hujan. Okey. Tetapi pada musim panas boleh lakukan penyiraman setiap hari, tetapi pada waktu petang saja. Okey, kenapa waktu petang teman? Kerana pada waktu petang cuaca iklimnya agak sejuk. Okey, jadi apabila anda menyiram air ke dalam media tanam seperti ini, air itu sempat diserap oleh akar pokok bunga kertas anda. Dan apabila anda menyiram waktu pagi, matahari naik, iklim semasa itu memang akan menjadi semakin panas. Jadi apabila
iklim ataupun cuaca semakin panas, air tadi tidak sempat diserap oleh akar pokok bunga kertas anda, tetapi diserap oleh cahaya matahari. Itu adalah alasannya mengapa anda perlu menyiram pada waktu petang. Okey. Dan pada semusim hujan teman-teman, anda amatlah tidak digalakkan untuk melakukan penyiraman setiap hari, tetapi anda boleh melakukan penyiraman 3 ataupun 5 hari sekali. Ini tergantung kepada keadaan media tanam juga. Seandainya dalam masa 3 hari ataupun 5 hari tersebut, media tanam anda masih lagi dalam keadaan lembap, anda tidak perlu melakukan penyiraman. Okey. Dan seandainya anda menanam pokok bunga kertas anda ini di kawasan lapang teman ya, kawasan lapang, Andi langkah yang penting dan anda menggunakan pasu yang besar ya, jadi sukar untuk anda memindahkan. Jadi langkahnya ataupun tipsnya adalah teman, anda ambil kertas plastik, anda tutup atas media tanah ini agar air hujan tidak langsung masuk ke dalam air tanah ini. Okey, itu adalah langkah-langkah yang anda perlu lakukan pada musim hujan ataupun musim panas berkaitan dengan penyiramannya. Dan sekiranya anda menanam pokok bunga kertas anda di tempat tertentu, tidak menjadi masalah ya, tidak menjadi masalah kerana ia tidak disiram oleh air hujan secara langsung. Jadi anda boleh saja menyiram 3 atau 5 hari sekali. Okey, ini tergantung kepada keadaan media tanam. Okey, apabila anda sudah selesai teman melakukan penyiraman seperti tadi ya, dan anda sudah selesai meletak baja tadi, anda sudah masukkan pemangkasan tadi dan penggemburan tadi, alangkah sejaknya teman, anda letakkanlah pokok bunga kertas anda ini di tempat yang lapang supaya ia mendapat sinaran matahari cukup. Kerana teman-teman, pokok bunga kertas ini sangat memerlukan sinaran matahari untuk membantu percepatkan tumbuhnya tunas-tunas baru dan pucuk-pucuk baru kepada pokok bergambil ada ini. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah cara kita untuk mengekalkan kesihatan pokok bergambil kita ataupun pokok bunga kertas kita. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, seandainya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda untuk klik tombol subscribe, like, share dan komen ya, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazir Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Jangan lupa teman, pokok bunga kertas juga merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebuah bahan untuk ijakan bonsai. Dan bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman-teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Anda tidak perlu membayar sesen pun. Jadi tolong ya, sila bagi teman yang masih belum subscribe lah, like, share dan komen. Kerana dengan share, like dan komen anda dapat membantu memberi semangat kepada saya untuk meneruskan perkongsian terbaru, terutamanya berkaitan alam perbonsaian. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat untuk anda semua ya. Terutama teman-teman yang masih tidak mengetahui bagaimana cara kita untuk mengekalkan kesubaran dan kesihatan pokok bunga kertas kita. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman, cukup sampai sini dulu. Salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.